sekejaplah dalam masa beberapa minit secepatnya make up. Tapi make up hari ni saya ingat tengah hari saya kena make up apa? Baby doll saya cepat aja ni. Kakaknya tak berapa nak cukup sebabnya hai Ana. Bawa je yang mana patut je, yang wajib ini je lah. Span, loose powder, Supra. Okay, mulakan dengan seh sikit lah. Oh, sikit je spray lah. Toner, bagi kesegaran. Tapi yang wajib sayang adalah serum. Serum. Okay, sikit saja. Ketuk-ketuk-ketuk. Bagikan masaj pada mu. Hai, Raya. Hai, Baba. Atin, alo. Cepat, sayangku bersamanya. Sayang ini nak pergi ke Tawau. Dah berada di Tawau. Kita nak ke seminar lepas ni. Nak seminar bersama saya di Tawau. In scan. Okay, Fiza. So, kita nak make up kejap lah. Tapi hari ni tengok, saya pakai contact lens. Hari ni malas saya kadang-kadang pakai contact lens. Okay, lebihnya bubuk kat sini. Lebih bubuk kat sini tau. Bubuk kat tangan ni. Okay, so kalau saya nak cepat, kalau ikutkan, kalau kita tu kita pakai brush ni. Okay. Oops, kita pakai di brush ini. Lepas tu kita lap. Lap sikit lah. Kadang-kadang kan tak bersih kan, dia dah hilangkan ni. Dan saya pula tak pakai apa-apa. Nampak? Tak pakai apa-apa, sekarang nak pakai. Okay. So, saya mesti wajib harus sunat. Saya mesti ada apa, sayang? Oh, seksi, Sarifah ya? Adanya Supra. Lambatnya habis. Pakailah banyak-banyak sikit. Lambat habisnya. Walaupun kita dah calik-calik. Tapi tak habis-habis. Kadang-kadang kan, kalau jenis rasa macam alam habis, bagi kat orang lah, kawan-kawan Supra ye. Keputih Supra. Tapi kan, yang ambil perlu masa banyak adalah masa kita pakai. Kita perlu pakai benda ni lah, Supra ni. Kita perlu ambil masa banyak sikit lah. Apapun any foundation, kita perlukan masa banyak untuk kita meratakan ya sayang. Putih ke nampak? Jangan pakai banyak ya. Saya tadi dah gerak pakai banyak. Sorry, silap. Pakai sikit je. So kita kita bagi blend, ratakan pada seluruh wajah supaya dapatkan complexion yang cantik sayangku. Okey. Kita ratakan dulu. Hai sayang. Hai Cik Tomoshi. Hai Rohani. Supra akan menjadikan wajahmu berbeda. Berbeda-beda ya. Okey. Putih lah namanya. Okey. Tapi kan wajib kita ada beauty blender lah. Tak akan beauty blender macam tak sedap saya. Saya tak suka pakai tangan. Hai Daliza, hai dia. Yeah, Hafizuddin pandainya. Okey, saya perlu macam ni lah. Kalau kita pakai brush boleh untuk ratakan, untuk nak spread the Supra atau any other foundation. Tapi pada saya perlukan ini. Dan span ini sebenarnya, kalau ikutkan, dia ada grade-grade dia lah sayangku, nak royak. Ada yang RM10, ada yang RM50. Yang ada yang RM100 lebih. Ni sebab dia lagi lembut, lagi apa semualah. Hai Norisma. Princess Jah Awardo. Bagi rata-rata kam. Okay. Tak cukup lagi. Kita kena pedap-pedapkan foundation ini. Tapi saya hari ni saya nak make up baby doll. Katanya kalau jadilah, tak jadi saya bubuh je. Kita boleh adjust sendiri. Liana nak tanya apa sayang? Hey Jack Bella. Wah, pertama kali tengok live. Thank you.
Okey, kita kena blend. Blend cantik-cantik. Masa memblend ini perlukan kesabaran ya. Suplemen Diana boleh apa dia tu? Mengandung ya. Diana baby ke berapa? Hello. Bunga bintang, hello. Ngen thank you Warni, ambar Warni. Masura pertama kali, thank you. Okey, kita kena bubuhlah di celah-celah semua ni. Okey. Okey. Alright, and then sayangku, saya memang suka pakai Supra saja, tetapi katakanlah saya dah tunjuk perbezaan. Katakanlah kita bubuh apa-apa concealer. Apa-apa concealer. Adakah dia membezakan antara Supra dan add-on concealer? Okey, satu okey. Pakai macam harimau. Kucing garung. Okey. Fauzi, thank you Zuliza. Serata dah. Ha, tengok apa beza. Ayah ni saya taruh concealer. Bagailah concealer yang nak beli berapa ingat? Concealer berapa? Concealer pun 100 lebih dah. Tapi kita punya Supra, keputih Supra saya dah tahu kan berapa harganya. Hanya RM58 lah, RM58. Oh, 4 month. Congratulations, Diana. Congratulations. Second baby. Beranak ramai-ramai lah. Baru best. Kita kaya. Itu kekayaan kita tu. Okay. So, kita pat our the face. Our face. Okay. Syuria, love from Penang, love from Tawa. Daya Rafida, Diana. Okay, kita perlukan masa lebih kurang 5 minit lah. Take your time untuk blend well Supra aku putih ni supaya dia tak nampak bercabuk dan dia tidak nampak sangat-sangat you pakai 5 kati makeup walaupun 5 kati you pakai. So, ini you perlukan beauty blender yang bagus dan saya dah bagi offer kat sini. Okay, offer sekarang. Ini 3 barang ni kan. Dengan beauty blender warna pink ini percuma hanya RM160 only. Ada satu lipstick aja saya nak pakai. Okay. Cuba ambil nombor telefon ni 013-430-7060. 013-430-7060. Alright. Christina. Sikit Singapura. Okey, nanti kita nak datang. No worries. Kita nak pergi. Masa saja tak ada. Hai Sally. Ha, 0103430706. Siapa nak nak menjadi wajah musuh penjara patung satu set 150 sahaja. 150 sahaja semua kakak saya nak bagi hari ini. Okey. Nanti WhatsApp Amy ya, nak barang apa nak tadi saya ada serum, Supra, loose powder dan span. Dan saya ada millennial lipstick. Dan saya ada nak bagi satu benda yang special. Nanti tunggu ya. Lepas tu bagaimana teknik nak bentukkan kening. Kita dah datang Sabah lah Ina. Okey dah. So sekarang kita kena pakai kuku putih loose powder. Loose powder. Banyaknya. Terbanyak tanpa sengaja. Okey, biarkan. Boleh, Sally. Kita kena pakai skincare aku putih. Bila kita dah complexion yang cantik, Sally. So, kita pakai apa mudah je. Dia licin lah. Macam tu. So, buatlah set pengelupasan sikit. Wah, Salsa tunggu Kak Dewan. Thank you, Salsa. Thank you. Tunggu Kak Dewan dah tau. Oh, panas tak? Panas tak Kak Dewan tu? Okey, mari kita main. Lekeh, Jack Bella. 5 Langkawi sekarang kan? Ida mana? Di 5 Langkawi kan?
So saya walaupun dah ada event kat dewan tu, saya pun masih kena bersama sayang-sayang saya di sini. Ibu diseratakan, ratakan, ratakan. Okey, tapi kalau boleh atas ni kan, atas sini kan, jangan letak loose powder lah. Sebab nanti dia apa eyeshadow tak berapa nak lekat. Tapi kan apa eyeshadow saya bawa je hari ni. Saya dah beli baru yang ni semalam. Macam cantik je. Saya pun tak pernah cuba ke mana pula. Jadinya. Okay, cuba. Okay. Saya cuba ni. Jadi tak? Saya nak pakai warna-warna yang pinky. Saya tak ada bawa apa nama ni weh. Tak ada bawa banyak perkakas. Hanya Supra Serum sahaja. Tengok Gencu Pak Amy. Wah, habis tengok Christina ini. Habis saya ada tengok tutorial lah. Thank you. Thank you. Kening. Kami tunggu. Okay. Okay. Saya nak pakai macam. Oh, alright. Saya nak pakai merah-merah sikit hari ni. Ini apa tu? Silap. Ini adalah blusher. Oh. Saya dah pakai kat sini. Ah, lantok. Boleh je lah. Blusher pergi pakai kat. Boleh je sayang. Okay. Tapi kan kita kena ada tone kan. Kena ada tone sekejap sikit. So saya akan ambil saya punya favorite palette ini. Saya bagi ini sikit. Bagi dia dapat tone sikit lah sayang ya. Nurul Aki, Nurul Atika. kita kan colour lebih kurang je. Pakai je lah. Alright. Okay, lepas tu. Tapi kan saya suka pakai pipi dulu sebelum saya pakai blusher. Biarkan. Biarkan. Ini saya suka pakai sangat ke mana saja saya bawa ini. Bobbi Brown. Biarlah, patutnya kita sudah mata bahawa kita pakai ni. Saya tak ada step-step je. Saya pakai je sayang. Tadi kat mata. Lepas tu sambung pakai sini. Ada aku kisah katanya. Sebab saya suka blusher sangat-sangat. Wah, kuatnya ya. Tak apalah. Efara RJ. Okey, kita ada pilihan 4 color ni. Kita nak yang mana boleh je mix lah. Okey. Okey. Tapi tak apa, lepas ni kita ada benda ni juga. Nanti kita sudahkan. Biarlah sekarang macam opera Cina. Saya suka makeup sendiri je. Tak payah buat makeup retis-retis lah saya ni. Okey, apa yang saya nak ni? Saya dah lupa. Oh, sini. Blend betul-betul. Blend betul-betul. Okey, lepas tu pengepit. Blusher jadi shading, jadi eyeshadow. Saya terliur tak tadi. Alright, penyepit. Penyepit. Jadi blusher boleh je lah. Pelasah. Yang penting complexion, foundation. Kuputih Supra menjadikan wajah kita cantik, mulus, gebug, gebabum. Alright, lepas tu yang penting sekali kita nak nampak mata kita seksi. Kita perlu letak bawah mata ini. It's about crayon punya pencil. Bubur sini. So dia nampaklah bulu mata lebat sikit daripada bulu mata saya yang tidak hado sangat ini. Okey. Lagu ni lah kalau kita nak make up kan, kena perlukan kesabaran dan ketelitian. Tapi saya tak teliti pun. Basah sajalah. Kadang-kadang kan dulu kan, kita tak cukup perkakas semua itu ini. Tapi bila cukup pula, tak pakai pula. Macam tu. Dan saya ada yang paling-paling baik, terbaik. Seanteronya saya punya mascara. Melania Mascara. Suplemen Kuputih boleh. Kuputih boleh Diana. Pamoga boleh. Memang putih baby kita, insyaAllah. Lepas tu tak ada morning sickness. Tak ada penat-penat.
Muka cantik, dalaman pun comang. Okay, kita settlekan bahagian ni dulu. Dah opera Cina dah lah. Ya kan. Sebelum sudah komen, sebelum sudah makeup jangan komen dulu. Okey. Tolong saya nak pakai bulu mata palsu. Ha, ini pak yang saya kan suka bulu mata palsu saya. Kadang-kadang saya nak pergi beli saya lupa. Ini belah sini. Ini belah sini. Alright. So, caranya kita buang kegam lama dan dia dah melekuk-lekuk lekuk-lekuk dah, kita buat macam ni. Tahu. Putri kasih buat macam ni, kita macam dah lipat dia sikitlah. Supaya dia tak lari daripada kita punya shade of our eyelash. So, pakailah ini ha. Ah, nak kata jimat pun tak jimat, tak bertempat. Ah, mana saya punya gam bulu mata? Mana tadi saya letak? Hello. Cari gam bulu mata saya putih ada mana? Tak jumpa. Mana gam tadi? Gam. Mana? Tak ada. Tanya Z tadi. Itu tak lekat. Yang putih tadi. Mana? Oh my god. Okey dah. Jumpa dah. Thank you Jumaira. Oh, ini pun dah nak habis. Tengok dah kering dah lah. Hai semuanya. Barang apa ni? Barang dia. Okey, letak sini. Ada kedok tidak gam nak pergi, tak sempat lah. Ayuh, gam sudah habis. Jangan. Jangan, saya tak pakai bulu mata. Ah! Adalah sikit. Busuk. Busuk. Tapi inilah. Inilah saya. Saya suka explore sendiri. Okey, kita buat macam ni. Kita buat macam ni. Pastikan mana kiri, mana kanan. Okey, ni bulu mata dia, gam dia. Tapi banyak sangat ni. Banyak sangat ni. Weh, kita kena sapulah sendiri, ha. Dah tak ada. Lepas tu habis. Ha, nak mengesah benda ni rajin ke? Lebih baik tadah je muka bagi orang makeup. Betul tak? Kan? Salsa, kita akan jumpa. Saskia HQ, Sas Putis. Okey, kita jumpa sekejap lagi di Dewan Masyarakat Tawau. Cepatlah orang Tawau datang. Saya datang dari jauh ni. Okey. Ha. Okey, kita biarkan seketika. Harap-harap jadi. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Sayang, cepatlah yang pentingnya, sayang. Kita kena ada pakai apa susah-menyusah pun. Yang penting complexion kulit nak kena comel. Buat lagi ni dulu ingat-ingat gini sebab dia tak duduk dalam bekas dia. Sepatutnya nak recycle pun kita kena bubuh dalam shape dia. Okey, cuba deh. Bismillahirrahmanirrahim. Mudahlah urusan ini. Makeup pun. Mujur mudah jadi. Dan saya memerlukan ini. Tolak. Yeay, dah jadi. Jadi tak? Masuk tak? Letakkan. Jangan letak atas kulit tau. Jangan letak atas kulit, nanti you nampak double lash yang tak cantik. Macam ikan lolong jadi. Ha, letak macam tu, tarik. Okey, ha, macam tu. Alright. Yeay, dah jadi satu. Okey, satu lagi. Tepuk sini. Okey. Nak pakai ni. Orang pakai buang. Saya pakai 4 kali, 5 kali. Okey. Apa je yang ada guna je lah, sayang. Alright, okey. Sikit lagi. Okey, dan tolak kat sini, tolak macam ni. Dah lekat. Yeay. Dah lekat. Ini paling saya stres kalau pakai makeup. Yeay, sebab itulah saya malas pakai eyelashes bagai. Saya pakai mascara je. Tapi since you are too special orang Tawau, saya berdandan bagai. Ha, lekat. Okey dah. Benda ni busuk.
Jangan cium, busuk. Ah, saya kena bubur siram saya sikit. Sebab dia akan mengeringkan kulit saya. Ayuh. Sapu-sapu sikit. Baru kita lap sikit. Malah nak dicuci, alright? So, dekat. Gam tak kering lagi. Oi. Ayuh. Ayuh ke Zambo. Ayuh. Apa deh? Cantik tak? Wish lekat. Thank you saya Amy. Okay, thank you. Ada, saya ada yang ringan-ringan tu. Macam-macam gam tapi tak berapa nak lekat sampai separuh jalan dia tu. Alright, so saya rasa nak pakai. Kalau kita pakai makeup tebal macam ni, so bawahnya nak kena pakai something yang nampakkan mata kita yang besar lah kononnya. Lapik dengan ni deh. Celak. Ui, ni dah lekat dia tadi. Ui. Okey, tapi kita kena pakai celak untuk bawah nak bagi nampak mata besar, besar. Daripada warna ni juga campurlah sikit sini, bubuh je. Sebenarnya makeup adalah you have to improvise. Bagi nampak macam mana, tukar je lah. Tapi kena tahulah sikit basic. Okay. Bolehlah sayangku. Saya tak nak. Saya malas-malas suruh makeup-makeup hati . Saya sendiri bagai. Okay. Tadi. Alright. Okay. Bila kita dah pakai itu, celak tadi kita kena pakai mascara bawah manakah? Alright. Bismillahirrahmanirrahim. Janganlah tercocok. Okay. Pakai bawah ni. Melania mascara. Tapi dah dengan tisu sikit. Melania mascara bubuh kat bawah ni. Yang hujung ni. Okey. Dah hujung sini. Cepat sayang. Sayangkan makeup apa pun yang penting complexion nak comel. So complexion nak comel, sayang kenalah gunakan apa? Serum dan Supra sayangku. Okey. Dah. Biarkan sekejap. Kita kisah apa tadi pula? Anda step seterusnya sepatutnya kita pakai apa? Blusher lah, tapi saya suka pakai blusher awal. Macam mana kan? Suka je leh. Okay. So, blusher saya. Laura Mercier. Alright. Tapi tak apa. Katalah makeup kita. Kita bubur banyak ni sini ni. Tapi you kena tap-tap macam tu je tau. Jangan genyes tau. No genyes. Kening tu belum nanti sabar. Ini part yang paling favorite saya you all. Favorite saya. Saya kena kisahkan sini dulu. Sepatutnya ni last tapi saya ada kukisah kan. Okey, lepas tu kan mana tadi ni. Okey. Katanya lah kita pakai makeup 5 kati. Tapi ada satu benda yang akan nampak natural, saya perlukan Bobbi Brown ni lah. Saya kena buatlah produk macam gini, nanti asyik pakai orang punya je. So kita bubuh sini. Kita masuk ke atas tu je. Okey. Dan yang penting, yang part paling saya suka apa sayangku? Ini kita nak ratakan lah. Nak ratakan supaya nampak natural. Okay. Share. Cabris, Ampu. Okay, tunggu saya dekat tawa ya. Tunggu saya dekat dia masa dekat tawa ya. Okay, kita buruskan ini yang paling lembut ni. Burus saja pukul 280 ni. Nak bagi nampak natural. Okay, sayang. Saya terlupa apa sayang? Okey, jap saya nak kisahkan mata tadi.
Sorry lah, saya tak ada step-step sangat. Lalu saya nak berbusi ni. Boleh je lah. Okay. Nampak tak cantiknya mataku? Okay. Tapi kalau saya cuba benda lagi, saya nak try lah. Harap-harap jadi, jangan tak jadi dah. Masa tak ada. Okay, saya nak try bubur dalam ni lah. Eh, okay juga. Okay. Okay juga wah. Wah, besarnya mata. Kelis. Okay. Ha, sayang, yang saya lupa tadi. Apa dah? Okay, sayang. Ni. Sayang, nak cakap ni, kalau apa pun kita nak pakai makeup jadi ke tak jadi, semua tu tersembunyi dengan complexion kulit. Yang pertama, makeup lah cantik, complexion kulit tak comel, tak sihat juga. So, kita kena ada complexion kulit yang cantik yang boleh kita buat lah. Pakai skincare kulit buat set peeling, siapa tahu? Saya nak pergi ke Dewan Masyarakat Tawau. Okay, tak pakai kening lagi ni. Okay, lepas tu buatlah hidung ni. Okay. Lepas tu. Saya belum buat kening. Okay, part yang paling saya suka, kening. Okay, siapa yang beli hari ini dengar? Sebelum saya buat kening, siapa yang beli hari ini? Serum, Supra, loose powder. Saya hanya bagi RM150 beserta percuma ini hari ini saja deh. Hari ini saja kening ni saya Allah. Ada tak dia punya sharpener? Tak bawa dah ni. Sharpener ada tak sih? Okey. Okey. Ready. Okey, cepat ready. Kita dah pakai ni. Cepat siapa yang nak order tu sila tinggalkan nombor telefon ataupun saya cepat 013 cepat 013-430-7060 hari ini saja. So saya tahu this is offer for Tawau. Serum Supra, okey, serum RM59, Supra RM59, loose powder RM39. Okey, dah RM160. Tapi hari ini saya nak bagi free span wajiblah, nanti pakai tak jadi. Okey, ready sekejap ya sayang. Lepas tu saya akan dapat free celak ini yang terawal hari ini saja ya, sebab saya ada tak banyak. Ini saya jual. Okey, saya nak letak sini, kena letak sini deh. Sebab nanti kita mudah terconteng. Okey. Tarik kening, tarik. Ini you punya section dia, okey. Ready. 1, 2, go. Here we go. Menjadikan keningmu seksi. Alright. Ujung tu jangan buat banyak. So sekarang ni tidak ada motif cucuku kening ya. Atas tu draw lebih pada kening sikit, tak apa. Alright. Bawah tu main-main saja, layan-layan saja. Oh, jatuh. Oops. Okay. And then you fill in the blank. Alright. Di belah sini pun sama. Tarik. Dan tak cantik lagi. I'm sorry. Tinggalkan nombor telefon siapa yang nak. Tarik macam ni deh. Tarik macam ni. Cepat saya, tinggalkan nombor telefon. You pakai makeup apa cantik bagai pun, tapi you perlukan ada foundation yang cantik. Okey, tak betul. Zik. Okey, cepatlah sayangku. This is tutorial makeup for free. Those who are really do not really know how to make up. But you have to try yourself. Try and error, tidak ada mengapa-apa. Okey, tarik. Di perlahan tau, jangan tekan. Just layang-layang. Alright, here we go. Aerobic di matamu. Okay. Oh, turun. Okay. Alright. Ini tolak sikit lah. Okay. So, saya. Okay. Yang cantiknya adalah kita perlu foundationnya. Wajib itu tanah.
Kalau nak buat rumah diri kerana tanah yang molek, so nak makeup yang cantik, ada complexion yang cantik, which is you have to use peeling. Tengok saya punya tu, tengok saya punya bawah-bawah ada bergunakan peeling yang macam mana. Skincare, lepas tu okay sayang. Okay, lepas tu tak sudah lagi. Hello, belum sudah, tolong cepat tinggalkan nombor telefon, cepat. Ini belum sudah, nanti kata tak dapat ijazah belajar hari ni. Alright, sekarang ni bila kita dah dapat shaken itu, kita kena nampak natural. Alright, dan jangan lupa bekas tangan kita tu kita kena sapulah, nanti dia nampak ni. Kita bagi macam ni. Alright, ya, ada satu lagi sayang yang you all lupakah? Iaitu kita perlukan, ini lagi. Saya perlukan Supra ni tadi ya sayangku, untuk saya buat shading dekat mata. Okey, pakai dulu. Lepas tu kita bersihkan dia, takutlah terkena celak-celak hitam ke apa semua. Okey, bersihkan dulu. Supra ya sayang. Ni dia bekas celak-celak dulu ni ha. Kita bersihkan. Okey. And then kita ambil Supra ini, you tak perlu another concealer to buy ya, which is 100 over cost dia. Tapi perlu Supra saja untuk nak nampakkan. Nampak tak? Nampak. Nak nampak kening yang nampaknya tinggi kening mo tinggi. Okey. Supra sahaja bubuh sini tau. Ini kalau you beli concealer, makeup punya teknik, you kena ada satu concealer untuk mata. Tak perlu, pakai ini saja Supra, okey. Nampak dia tinggi jadi sini. Kelas ke tidak, sayang. Lepas tu ambilkanlah loose powder sikit. Loose powder ku putih. Jatuh. Ambil sekejap. Nak menunjuk bagai apa bos itu. Mana jatuh ni? Tu. Okey. Dan betul-betul kalah sikit. Pak kening perlu take note. Jangan duduk lorak gaduh pak kening ni. Okey, cepat siapa nak hari ini. Saya bagi offer siapa yang beli ni. Saya nak yang terawal saja. Terhubungi 013-430-7060. Saya nak bagi celak ni untuk hari ini saja ya. Sebab saya tak ada banyak stok. Kalau kada nanti kata saya jadi nipu pula. Hari ini sahaja, please. Hari ini sahaja saya nak bagi celak. Sebab bagi tahu sekolah celak pula, okey? Alright. Tapi tak lengkap ya, tak lengkap kalau kita tak pakai. Alright. Okey, cepat saya. Okey. Tak lengkap kalau kita tak pakai apa? Lipstick. Haifa, thank you Haifa. Haifa Ibnu. Ini patung caki. Tak apalah, patung caki pun tak apa. Nanti tengok kita pas ni ya. Patung caki. Oh my god. I patung caki. Never mind, darlings. I don't care. As long you have a lesson for today, which is you can make up by your own. Even you can pay for the artist makeup for you. Makeup artist. But I do myself. I'm do it myself. Okay. Chunky, makeup chunky. Alright, chunky putih ini ya, cepat. Kena ada apa, serum, Supra, loose powder, spam semua tu 150 cepat. Hari ini saya ambil awal saja. Hubungi 013-430-7060. Now chunky nak makeup inilah. Hari ini saya nak kerja apa? Okay, saya cuba pakai gothic lip mix. Gothic lip mix lah. Okay, saya nak pakai dua color ini. Okay. Dua color ini. Sexily and Pink Love. Alright. So, saya nak buat macam ni. Tengok. Okay. Saya akan shakekan bibir. Cantik nak make up ni. Bentukkan bibir. Bentukkan bibir. Alright. Mana ada orang dalam dewan tadi mana?
Mana orang dewan-dewan tadi? Apa deh? Cangki nak menyerang. So, saya akan pakai baju warna ala-ala nude gitu. I love this color too. Color apa ni? Pink love. Tapi yang penting, saya akan petak-petak dia, petak-petak supaya dia rata dan dia tidak melekat. So, color lipstick ni dia mix and match. Boleh mix and match yourself. Nak macam ni. Kalau saya suka terang. Macam ni pun boleh. Nampak? Macam ni pun boleh. Pedaplah dia. Segala pedak. Sebab kita tak nak nampak dia natural. Tapi saya kan, saya tak nak lah. Saya nak tebal lagi. So sorry. So sorry kita nak pakai lagi. Millennial Limit Color Sexy Lips. Alright. Tadi kita boleh macam ni pun sudah okay. Tapi saya nak pakai lagi. Yang penting kita kena asyik sendiri. Shape tu wajib ya. Ini biasa. Lekat kat gigi biasa. Ini lipstick RM39 sekarang. Hari ni saya dah bagi RM30 saja. Cepat. Ambil nombor telefon ni 013 430 7060. Almost done, darling. Thank you for being such a bersama saya. And then okay, ini tadi ya. Nak buka, saya nak warna pink lah hari ni. So, kita buka je ini. Go. Tadi saya tak ada pakai shading bagai ya. Shading tak ada, saya pakai concealer saja. No shading matting. Shading pastinya macam tu juga. Okey, kita bawa ke sini je. Saya cepat. Saya cepat hari ini saja. Saya nak bagi celak. Saya nak bagi mana celak tadi? Untuk hari ini saja, pembelian terawal, saya nak bagi celak ni percuma. Bila anda beli serum, loose powder, Supra. Dan bagi percuma spa lagi. Ayo, banyaknya bagi barang percuma. Untuk hari ini saja sebab kalau saya tak offer macam ni ramai nak bagi, nanti saya tak ada stok. Atau pula saya ni apa. Okay. So sayang, I love you guys. Those who really supports me daripada dulu sampai sekarang. Bubuh cedah ni lagi. Kat sini bubuh juga. Touch up lah kat mana-mana you rasa nak touch up. Alright. Tapi kan saya nak hitam sikit kat sini. Kita boleh je bubuh-bubuh adjust ni. Saya ada mat ni. Hitam sikit sini. Nampak dia hitam sikit, nampak lah lain sikit. Kita buat dia punya soket moket bagai. Adalah soket. Boleh juga ya. Soket nampak ada beza. Soket dan tak ada soket. Nak mana? Soket dan tak ada soket. Alright sayang. Kita nak soket sikit. Bubuh sini soket. Menyoketlah sikit kita. Menyoket. Bubuh sini. Tadi tak say. Tadi one technique. 1, 2, 3. But now is the soket technique. Alright. Nak yang mana? Okay, bubuhlah sikit. So, yang pentingnya, apabila kita dah menyoket bagai-bagai, kita pastikan kita blend. Alright. Okay, saya dah ready nak pergi ke Dawau. Nak pergi ke Dewan Masyarakat Tawau. Okay, jumpa anda di sana. Alright. Warna dia dah jadi warna Rachel. Cepat sayang. Cepat.
cepat order hari ini saja untuk bagi celak, celak, celak. Celak hari ini, okey? Sayangku, cantik ni dah. Tak comel pun tak apalah. Tak comel pun. Mungkin comel is about subjektif. Tak kisah. Yang pentingnya, kita nampak lain. Okey, tak kisahlah. Tak comel. Mungkin kita boleh mencomelkan dengan cara macam mana lagi. Spray. Okay, bye. Bye. Ambil nombor telefon ni cepat order hari ini. Sekarang juga saya akan dapat mungkin dalam 20 orang pertama saja. Amy 20 orang pertama saja boleh dapat celak yang saya suka ini. Okay, bye.